kita lihat chapter 4 matrices. Okey, untuk topik matrices kita ada empat sah topik. Yang pertama adalah matrices, yang kedua adalah determinant of matrices, kemudian yang ketiga adalah inverse matrix dan yang keempat adalah application iaitu kita akan solve linear equation with three variables by using matrices. Okey, kita lihat yang pertama. Jadi kalau kita nak namakan sesuatu itu adalah matrices, kita akan lihat yang pertama simbol eh? Kita mesti ada bracket. Bracket ni uh, kita boleh tulis dalam bentuk sama ada kurungan yang tegak ni, ataupun kita boleh gunakan kurungan yang biasa ni. Okay, ha, so ada dua bentuk penulisan matisa sama ada kurungan yang tegak ni ataupun kurungan yang biasa. Kita tak boleh gunakan kurungan seperti yang ini. Ah ha, yang ni tak boleh. Ini tak boleh gunakan sebagai simbol matrices ataupun kita gunakan curly bracket. Okey, ha, semua ni adalah salah eh. Jadi kalau kita nak buat simbol matrices, yang pertama bracket tu sama ada tegak ataupun kita akan gunakan kurungan biasa. Okey, kemudian matrices ni dia adalah contoh ya. Eh? Katakan uh, saya ada matrices 2 3 4 0 1 5 contoh okay. Ha, yang ini kita boleh panggil dia sebagai matrices Sebab yang pertama kita lihat simbol kurungan dia Sama ada kurungan biasa ataupun kurungan yang tegak okay. Kemudian matrices ni kita akan susun Nombor Berdasarkan ha, Kita akan baca dulu uh, rows and column okay. Ha, jadi kalau kita Nak mudah ingat kita akan gunakan roti canai. So kita akan baca row yang horizontal ni kita panggil row by column. Row by column. Atau okay? Ataupun kita boleh gunakan roti canai. Jadi penulisan matrix ni kita mesti gunakan row by column. Jadi kalau kita lihat yang pertama ni, 2, 3 ni kita panggil dia sebagai first row. Kemudian 4, 0 ni kita boleh panggil dia sebagai second row. And 91.5 ni kita boleh panggil dia sebagai third row. Okay. Kemudian, kalau kita baca secara vertical pula. 2, 4, 91. Ha, ini kita panggil dia sebagai column. First column. Kemudian, kalau kita lihat 3, 0, 5. Ha, ini kita panggil second column. Okay. Ha, jadi, kalau kita nak refer kepada row. Row ni adalah horizontal. Yang kolom ni adalah dalam bentuk vertikal. Okey. Kemudian beberapa istilah yang kita kena tahu, setiap nombor dalam matrix ni kita panggil dia sebagai elemen. Setiap nombor ni kita panggil dia sebagai elemen. Okey. Kemudian uh, istilah yang berikutnya order ya. Eh? Uh, setiap matrix tu kita akan ada istilah order. Order ni maksud dia adalah kita perlu nyatakan berapa bilangan baris dia. Maksudnya kita akan gunakan row by column. Ha, jadi kalau kita nak nyatakan order sesuatu matrix, kita mesti gunakan row by column. Contoh macam yang saya bagi ni, contoh ni 2 3 4 0 1 5. Okey, sekarang dia punya row dia ada 3. Ha, so kita akan gunakan order dia adalah order matrix equals to row kita ada 3 dan kolom kita ada 2. So kita akan gunakan order of matrix ni kita menggunakan 3 by 2. Kita tak boleh tukar kepada 2 by 3. Kalau kita tukar kepada 2 by 3 maksud dia kita akan baca row tu sebagai 2 dan kolom tu sebagai 3. Jadi contoh yang saya bagi ni jawapan yang betul adalah 3 by 2. Maksud dia row by kolom. Okey, kita lihat contoh. Eh. Kita lihat contoh yang pertama. Okey, contoh yang pertama kita nak kenal pasti order of matrix A ni. Okey. Ah ha, jadi kita kena ingat kita akan baca dulu row dia ada berapa. So kita akan baca row horizontal ada 2. So order of A adalah 2 by Kemudian kita akan baca yang tegak ni, vertical. So kita ada 1 2 3. so order of matrix A ni adalah 2 by 3. Ingatlah kita akan baca row by column. Okay, kita baca row by column. Jangan terbalik. Kita mesti baca row dulu baru column. Row ni adalah horizontal. Row ni adalah horizontal. Dan column ni adalah vertical. Okey, kemudian. Kita lihat simbol untuk matrix. Kita mesti gunakan capital letter. Maksudnya kita mesti gunakan A huruf besar, B huruf besar sampai lah Z. Okay, Dan elemen dalam ni dia akan ikut kedudukan ni. Eh? Okey, kalau katakan kita bincang uh, matrix A ni, maka elemen dia adalah elemen dia adalah A11. Tu yang pertama. Okey, ni maksud dia kedudukan elemen first row and first column. Ha, itu adalah A11. Kalau kita labelkan A12 ini maksud dia adalah Elemen tu berada pada first row and second column. Sama juga kalau kita teruskan A13 itu maksud dia adalah elemen tu berada pada first row and third column. Sama juga untuk ini bawah ni kita akan labelkan dia sebagai A21. A21. A21 tu maksud dia elemen tu berada pada second row and first row. Eh first column. Maksud dia A21 tu adalah elemen tu berada pada second row and first column. Dan kalau kita teruskan lagi A22 maksud dia elemen tu berada pada second row and second column. Dan kalau kita teruskan lagi kita ada elemen A23 iaitu kita ada elemen yang berada pada second row and third column. Okay? Ha, ini semua ni kita panggil dia sebagai elemen. Elemen. So elemen ni dia mesti menggunakan huruf kecil. Okey. Kalau kita nak namakan matrix mesti gunakan capital letter A, B, C sampai Z. Dan dalam ni bergantung kepada simbol matrix kita. Kalau kita gunakan A maka kita gunakan A11. Huruf kecil. Kalau kita gunakan matrix B maka kita gunakan B11. Okey, huruf kecil. Okey, kemudian kalau kita lihat soalan B ni if A is equals to element AIJ. Ha, ini maksudnya elemen berada pada Uh, row I dan column adalah J. Identify A21 and A13. Okay, jadi kalau kita nak tentukan A21 ni yang mana? Okay, A21 berapa nilai elemen dia? So kita akan baca kita akan baca second row. Kita akan baca second row. Kemudian kita akan baca dia sebagai first row. So persilangan tu. so kita akan nampak nilai dia adalah negatif 2. Okey. Sama juga kalau kita nak tentukan elemen untuk 1,3 okay. Elemen untuk 1,3 maksudnya kita akan baca sebagai first row okay. Kita akan baca sebagai first row Kemudian kita akan baca third column Maka kita lihat elemen tu berada pada 1 per 2 So jawapan dia adalah 1 per 2 Ok kita lihat contoh yang kedua Okay, contoh yang kedua, Given matrix A. eh, Given matrix A equals to. So ini adalah simbol matrix. Sama ada kurungan yang tegak ni. Ataupun kurungan yang biasa. Dan order dia adalah 3 by 3. ha, Ini maksud dia 3 by 3 ni maksud dia. Kita ada row 3. Kemudian column pun 3 juga. 3. Ha, so ingat roti canai row by column. Sekarang ni kita nak tentukan matrix A ni. Okay. Jadi kalau kita tentukan matrix A ni. Dia mesti dalam bentuk three rows and three column. Maksud dia yang ni lah. Satu, dua, tiga. Uh, so, ini adalah matrix A 3 uh, three by three. A three by three, maksud dia kita ada three rows and three column. Dan cara kita nak tentukan, kita akan lihat bermula daripada first element. First element tu simbol dia adalah first row and first column. Okay, A11. A11 ni kita lihat syarat dia ni. Kalau I, I tu adalah satu. J itu adalah satu, so dia sama. Kalau sama, kita pilih yang pertama, iaitu hasil darab. So, 1 multiply by 1 equals to 1. Okay, kemudian kalau kita pertimbangkan elemen first row and second column. Maksudnya di sini lah. First row and second column. Jadi, I, I kita satu, J kita dua. So, dia akan ikut syarat yang pertama. I less than J. So, kita gunakan hasil darab. Satu darab dua. So, kita akan dapat 2. Sama juga elemen untuk 1, 3. Elemen untuk 1, 3 maksudnya I kita 1, J kita adalah 3. Maka dia menggunakan syarat I less than J. So, kita akan darabkan juga. So, I, I tu 1, J tu 3. So, kita akan dapat 3. Okay, so daripada sini nanti kita boleh tulis lah. Okay, first row ni elemen dia 1, 2, 3. Okey, kita teruskan lagi. Kalau kita nak tentukan elemen 1 2 maksud dia elemen yang berada pada second row and first column. Ini kalau kita lihat i kita 2 dan j kita 1. So i kita 2, j kita 1. Maksud dia i itu lebih besar daripada j. So gunakan formula yang kedua ni, 2j tambah 2j tambah i. So kita akan gunakan 2 darab j, j tu adalah 1 tambah dengan 2. So dekat sini kita akan dapat nilai dia adalah uh, 4. Okey kita teruskan lagi kalau kita pertimbangkan elemen A22. maksudnya dia i itu sama dengan j, i2 j2. So kita gunakan formula yang pertama i darab j so 2 darab 2 maka elemen A22 adalah 4. Kemudian kita teruskan lagi elemen A23. A23 itu maksudnya I kita 2, J tu adalah 3. So, dia menggunakan syarat I less than J. So, gunakan formula yang pertama. So, 2 darab 3. Maka, kita akan dapat elemen A23 adalah 6. Okey, sama juga. Uh, jadi, kalau kita label dengan kat sini. So, nombor yang seterusnya adalah 4, 4, 6. Okey, kita teruskan elemen untuk third row. Jadi kita lihat elemen third row bermula dengan A31. Maksud dia row yang ketiga, kolom yang pertama. Yang inilah. Okey, ini kita akan lihat I kita 3J1. I 3J1. Maksud dia menggunakan formula yang kedua. So, kita ambil 2 darab 1 tambah 3. So, jumlah dia adalah 5. Kemudian kita teruskan lagi. Kita dapatkan A32. Maksudnya elemen yang berada pada third row and second column. So kita lihat I kita 3 dan J kita 2. Dia masih menggunakan syarat yang kedua. So kita ambil 2 darab J, J2 dan I23. So kita akan dapat nilai dia adalah 7. Kemudian kita teruskan lagi elemen yang terakhir A33 maksudnya elemen yang berada pada third row and third column. A33 maksudnya I itu sama dengan J gunakan formula yang pertama. 3 multiply by 3 so jawapan dia adalah 9. Okey so kita boleh labelkan kita punya elemen yang seterusnya adalah 5 7 and 9. Okey. Ha, ini kita akan lihat matrix ini betul lah. Kita ada 3 row and 3 column, 3 by 3. Okay, seterusnya so, kita lihat type of matrices. So, matrices ni dia ada banyak-banyak banyak jenis. Eh? Dia ada banyak jenis. So, yang pertama ini cuma istilah je. Kalau kita lihat uh, matrix A ni, kita lihat hanya ada satu row je. Hanya ada satu row je. Ini kita panggil dia sebagai row matrix. Okay. Contoh ni kita boleh lihat yang lah Ah kita ada matrix tapi kita cuma ada satu row je. Contoh matrix A, matrix B, eh satu row je. Ini kita panggil dia adalah row matrix. Okey, kemudian yang kedua pula column matrix. jadi kalau column matrix ni kita lihat contoh eh. Kalau kita ada matrix A, dia cuma ada first column je. dia cuma ada satu je column. Sama juga untuk contoh B ni, dia cuma ada satu je. So yang ini istilah dia adalah ni kita boleh panggil dia sebagai column matrix. Okey, kita lihat yang ketiga. Square matrix. Okey, square ni maksud dia segi empat sama dah kan. Okey. Sebab bila kita bincang order of matrix, order of matrix dia mesti menggunakan katakan saya labelkan matrix A dah dia mesti labelkan M, row, and N ni adalah column. Okay, maksud dia kita mesti gunakan kita mesti gunakan yang pertama row by column. Okay. Jadi kita lihat kalau square matrix maksud dia row and column dia sama. Nombor dia sama. Ha, contoh macam ni lah. A2 by 2 sebab kita ada 2 rows and 2 column. 2 by 2. Ini pun sama juga. Ini kita boleh juga panggil sebagai square matrix iaitu 3 by 3 kita ada tiga baris dan tiga kolam. Okey, kemudian yang keempat, zero matrix. Okey, zero matrix ni dia punya elemen ataupun entries, eh. Ni kita panggil dia sebagai entry ataupun elemen. Semua entry dia nilai dia zero. Okey, ha ini kita panggil dia sebagai zero matrix. Jadi dia punya matrix ni kita boleh sebarang matrixlah sama ada 3x3 boleh 2x1 boleh 2x2 boleh ataupun 3x2 okey yang penting elemen dia semua tu adalah 0 anti tu semuanya 0 so kita panggil dia sebagai zero matrix kemudian kita lihat istilah yang kelima diagonal matrix okey diagonal matrix ni maksud dia Okey, syarat yang pertama dia mesti, syarat dia mesti square matrix. Square matrix maksudnya row and column dia sama. Row and column dia sama. So, contoh macam A ni, lah A 2 by 2, kemudian B ni 3 by 3, C pun sama 3 by 3. Itu syarat pertama dia. Syarat pertama dia mesti square matrix. Kemudian uh, hanya diagonal matrix saja yang bernilai 0. Contoh macam ni lah. Hanya hanya diagonal matrix bernilai 0. Ha, macam ni. 1, 2, 3, A, 0, B. Okay. Eh? Hanya main diagonal. Diagonal matrix ni, dia punya syarat dia. Okay. Uh, contoh eh. Boleh tak kalau saya ambil ni, A equals to. Saya terbalikkan 0, 0 di sini. Kemudian 2 and 3 di sini. Ha, boleh tak kita panggil dia sebagai diagonal matrix okay? ha, kalau nak ikutkan ni tak boleh, eh? sebab diagonal matrix ni, syarat dia elemen tu dia mesti sama eh? maksud dia kedudukan, katakan kalau kita bincang kat sini, 2 by 2 maksud dia, elemen yang pertama, A11 mesti ada nilai mesti ada nilai, katakan nilai dia K lah Okey, kemudian A22. Okey, nilai K1 ini mungkin nilai konstant yang kedua. A33. Kalau kita bincang 3 by 3, K3. Okey, maksud dia ini yang dipanggil main diagonal ni. Maksud dia I dengan J dia mesti sama. I dan J mesti sama. Okey. Ha, maksud bila kita refer tarifan yang ni, maka yang contoh yang matrix A ni ini kita tak boleh panggil dia sebagai diagonal matrix sebab yang ada nilai ini kalau kita labelkan yang ni ini adalah elemen elemen 1 2 maksudnya row and column dia tak sama okey ha, so kalau row and column tak sama ini kita tak boleh panggil dia sebagai diagonal matrix sebab diagonal matrix tu adalah yang ni Okay. Ha, dia mesti kedudukan elemen dia mesti I dan J dia sama ataupun row and column dia mesti sama. Ini yang dia panggil uh, diagonal matrix. Okay. Kemudian. Okay, yang ke enam. Identity matrix. Okay. Identity matrix. Okay. Syarat dia, syarat utama dia, dia mesti ada diagonal matrix diagonal matrix ni maksud dia A11. Kemudian A22. Ha, ini semua dia panggil sebagai diagonal element. Maksud dia I dan J ataupun row and column dia mesti sama. Bernilai 1. Ha, main diagonal dia mesti bernilai 1. Contoh macam ni lah. So, 1, Maksud dia main diagonal dia bernilai 1. Yang ni pun sama, 3 by 3. Okay, yang ni sama eh. Okay. Jadi kalau kita lihat contoh yang ni, katakan saya ada I ataupun saya ada satu matrix B dah. Elemen dia saya tulis 1 0 1 0 contoh. 0 1 and 1 0. Okey, contoh yang ini tak boleh dia panggil sebagai identity matrix. Sebab kalau kita nak bincang identity matrix, kita mesti fokuskan kepada main diagonal. Ha, maksudnya, A11 dan A22 ni mesti bernilai 1. Yang lain tu 0. Maka yang B ni kita reject. B ni adalah contoh bukan identity matrix. Sebab identity matrix dia mesti nilai A11, A22 dan A33 mesti 1. <tuh> Okey, kita lihat yang ketujuh. Okay, lower triangular matrix. Ha, ini maksud dia daripada main diagonal ni. Main diagonal untuk kat sini 2, 1, 3. Dan ke bawah. Ni, main diagonal dan ke bawah. Main diagonal dan ke bawah. Ini dia panggil lower triangular matrix. Lower eh. Ini dia panggil lower. Daripada main diagonal ni tengok. Yang ada nilai tu di bawah ke di atas. Jadi kalau kita lihat contoh yang 8 ni apa triangular matrix so kita refer kepada main diagonal ni okey main diagonal dan yang ada nilai tu adalah di atas ha ini yang kita panggil upper triangular matrix istilah dia ha yang ni kita akan lihat bagaimana kita nak addition and subtraction of matrices Okay. ha jadi kalau kita nak jumlahkan dua matrix katakan kita nak jawab soalan yang pertama ni A plus B. Okey, maksud dia kita boleh gunakan uh, matrix A 1 2 3 4 kemudian plus 4 3 9 5 6. Okey, jadi kalau kita nak jumlahkan matrix, pastikan elemen yang sama tempat je yang kita jumlahkan. Maksud dia kita boleh jumlahkan 1 dan 4. Yang sama kedudukan je kita boleh jumlahkan. So kita akan ambil 1 dan 1 tambah 4. Yang sama je. Okey. Ha, so kita akan dapat 5 lah. Okey, kemudian ha, seterusnya kedudukan ni ha, matriks yang pertama nilai dia 2. Matriks yang kedua ada nilai dia adalah 3. Ha, so kita akan ambil 2 tambah 3 jadi pastikan kedudukan yang sama kalau kita ada dua matrix kedudukan yang sama contoh ni kalau kita nak labelkan dia ni ini adalah A 1 2 yang ini adalah B 1 2 maksudnya tempat yang sama yang tu je kita jumlahkan ok sama juga untuk yang ini 3 kita boleh jumlahkan dengan negative 5 sebab kedudukan yang sama so kita boleh ambil 3 tolak 5 Kemudian yang terakhir adalah 4 dengan 6. Okey, 4 dan 6. Okey, maka kalau kita jumlahkan jawapan kita adalah 5, 5, negatif 2 dan 10. Okey, jadi kalau kita nak jumlahkan, pastikan elemen yang sama tempat dia dengan uh, matrix yang satu lagi. Okey, kita lihat contoh B pun sama juga. Kalau kita nak uh, buat A tolak B. Okay, saya tulis dulu. Satu, dua, tiga, empat. Tolakkan dengan empat, tiga, nanti lima, enam. Jadi kalau kita nak tambah ataupun tolak. Pastikan kita akan jumlahkan kedudukan yang sama. Satu kita boleh tolakkan dengan empat. Sebab kedudukan yang sama. Okay? Untuk yang di sini saya terus jawapan dia. Satu dengan empat. 1 tolak 4, 3. Nanti 3. Okey, kemudian seterusnya, 2 ni kita boleh tolakkan dengan 3. Sebab tempat yang sama, kedudukan yang sama. So, kita akan dapat negatif 1. Okey, kemudian seterusnya, elemen ni daripada matriks yang pertama, 3. Yang kedua adalah negatif 5. Ha, maknanya kita akan jumlahkan ataupun tolak berdasarkan kedudukan yang sama. So, ini kita akan dapat nilai dia adalah negatif 2. Uh, eh, sorry. 3 tambah 5, 8. Kemudian, seterusnya kita jumlahkan 4 dengan 6. So, 4 tolak 6, negatif 2. So, kita akan dapat jawapan negatif 3, negatif 1, 8 dan negatif 2. Okey. Kemudian, kalau kita lihat Uh, soalan C pula. Okay, soalan C. Kita ada A plus C. Maksudnya matrix A ni 1, 2, 3, 4. Tambah dengan matrix C 1, 2. Okay, kalau kita nak tambah, pastikan dia mesti order yang sama. Ni okay, kalau kita refer kepada matrix A ni order dia adalah 2 by 2. Maksudnya kita ada 2 rows and 2 columns tapi kalau metrik yang kedua ni, ini kita namakan dia adalah 2 by 1. Sebab kita baca row ada 2, column ada 1. So, 2 by 1. Jadi, kita lihat order ni tak sama. Okey, bila tak sama, maka kita tak boleh jumlahkan. Okey, ha, jadi untuk yang C ni, tak ada jawapan lah. Okay. Tak ada jawapan. Ha, so, yang ini e tak ada jawapan lah jadi, jadi kalau kita nak tambah ataupun tolak untuk matrix, pastikan dua matrix tu mesti sama order dia. Okey, kita lihat uh, contoh yang seterusnya. Scalar multiplication. Okey, ha, ini maksudnya kalau katakan kita dah beri satu matrix, kemudian soalan suruh cari negatif 1 over 2A. Maksudnya kita boleh darabkan negatif 1 per 2. Darabkan dengan matrix A. 2 negatif 4. 8, 5 negatif 6, 7. Okey. Jadi kalau yang di sini. Bila kita ada skalar di depan. Okey. Ataupun nombor di depan matrix. Maksud dia. Nombor yang negatif setengah ni. Kita mesti darabkan untuk setiap elemen. Setiap elemen tu kita kena darabkan. Okay. Ha, jadi kita akan dapat 2 darab negatif setengah dapat negatif 1 negatif 4 darab negatif setengah kita akan dapat 2 okay. Eh? setiap nombor ni setiap nombor dalam matriks tu kita mesti darabkan dengan constant yang di luar so negatif 1 per 2 darab 8 dapat negatif 4 kemudian darab lagi negatif 5 per 2 kemudian negatif setengah darab dengan negatif 6 dapat 3 dan seterusnya kita akan dapat negatif 7 over 2 jadi kalau ada constant di luar kita jangan ingat kita hanya darab pada nombor yang pertama je semua elemen ataupun entis dalam matrix tu kita kena darabkan dengan constant yang di luar okey okey kita lihat contoh yang kelima okey kita nak mencari uh, calculate 3a subject to 2 matrix b okey equals to so kita akan buat 3 Multiply by matrix A, 1, 4, 5, 3. Kemudian subtract to 2, multiply by 3, 6, 4, 2. Okay. Uh, so, ingat eh, kalau kita nak darab, pastikan kalau depan ni ada nombor 3. Semua 3 ni, semua elemen ni kita kena darabkan dengan 3. So, kita akan dapat 3, 12, 15 and 9. Okey, yang ini pun sama juga. Kita mesti darabkan dengan 2. Semua elemen tu kena darab 2. So kita akan dapat 6, 12, 8 dan 4. Okey. so daripada sini kita jumlahkan. Kita boleh gunakan kaedah yang tadi. Ah elemen yang sama kedudukan kita akan jumlahkan. So 3 dengan 6 dan seterusnya lah. So kita akan dapat jawapan kita adalah -3 0 7 5. Hanya nah, kita gunakan keadaan tadi lah. Maksudnya tempat yang sama kita boleh tolak. Okay. Seterusnya so, kita lihat. Uh, properties of matrices. Okay. ha, uh, Jadi kalau untuk tambah yang pertama. Uh, istilah dia adalah commutative. Maksudnya. Jika kita ada matrix A plus B. Kita boleh tukar tempat. Kita boleh tukar B kat depan. A di belakang. Tak ada masalah. Okay. Kemudian yang kedua, kalau kita ada dua kurungan. Kurungan macam ni. Yang pertama kita lihat A plus B. All in bracket. Ha, tapi kita boleh boleh juga kita jumlahkan B dan C kemudian. B dan C. Asing. Yang pertama kita gabungkan A dan B. Jumlahkan. Kemudian baru jumlahkan dengan C. Kita boleh juga kurungan tu kita jumlahkan untuk B dan C. Boleh. Okay. Ini istilahnya lah. associative. Okey, yang ketiga ni biasa. Ni tadi kalau kita lihat alfa dan beta ni constant, kalau darabkan dengan A maka kita akan expand seperti biasa. Sama juga untuk nombor 5 dan nombor 6 alfa beta asalnya beta tu bersama dengan A. kita boleh keluarkan alfa dan beta satu satu skala yang kita boleh darab, darab kemudian kita akan darabkan dengan matrix A. Okey, kita lihat pula bagaimana pula kita nak darabkan multiplication of two matrices. Maknanya kalau kita ada dua matrix, kita nak darabkan. Okey. Jadi untuk uh, nak darabkan dua matrix, saya tulis dulu. Ini 1, 2, 3, negatif 2, 0, 5. Multiply by 2, 1, negatif 3, 4, and 2, 1. Okey. Jadi kalau kita nak darabkan matrix, kita mesti gunakan peraturan row by column. Maksud dia, kita akan darab yang pertama, kita akan ambil first row dulu. Untuk matrix yang pertama, kita guna row. Eh, okay? matrix yang pertama ni kita guna row. Matrix yang kedua ni kita guna column. Okey, ah, ha. tu cara darab dia kita akan pertimbangkan matrix yang pertama row matrix yang kedua column jadi cara kita nak buat pengiraan yang pertama Okey, kita akan bergerak row by column ya? okay, katakan saya mulakan daripada first row first row ni dia mesti darabkan dengan first column jadi uh, setiap nombor ni dia ada pasangan dia jadi kalau kita nak darab satu ni dia mesti darabkan dengan dua ha, So kita akan dapat 1 darab 2 So kita akan dapat 2 okay. Ataupun saya tulis lah Jadi yang pertama kita boleh ambil 1 darabkan dengan 2 okay. Kemudian tambah dengan Elemen yang seterusnya Okey, elemen seterusnya 2 dia darabkan dengan negatif 3. Okey. Eh? Jadi kita akan ambil 2 darabkan dengan negatif 3. Okey, kemudian yang 3 ni dia darabkan dengan 2. Ah ha, maksud dia kalau kita nak darabkan row by column ni setiap elemen ni dia ada pasangan dia. Satu dengan dua yang kita boleh darab. Dua dengan negatif tiga. <coughs> tiga dengan dua. <coughs> Jadi kita akan terus kat sini. Tiga darab dua. Okey. Kemudian. Kita masih guna pada first row ni. Kita darabkan pula untuk second column. Maksudnya pasangan dia. Satu mesti darabkan dengan satu. So, 1 darab 1. Kemudian, 2 pasangan dia 4. 2 darab 4. Kemudian, 3 darabkan dengan 1. 3 darabkan dengan 1. Okey, dia macam tu. Kemudian, bila kita dah habis... Eh, jadi yang pertama tadi kita ambil first row multiply by first column 1 Kemudian first row juga darabkan dengan second column So kita akan dapat Dua sebutan ni lah. Okey, dua sebutan. Kemudian, bila dah siap row ni, barulah kita pindah ke row yang berikutnya. ni kita pindah row yang berikutnya, katakan ni saya labelkan R2 lah ni. Okey, R2. Okey, baru kita pindah sini, kita ulang balik step tu. Jadi, second row ni kita darabkan dengan first column. Jadi, negatif 2 ni pasangan dia adalah 2 negatif 2 ni pasangan dia adalah 2 kemudian yang berikutnya 0 ni pasangan dia negatif 3 ha, so kita jumlahkan 0 multipla by negatif 3 kemudian seterusnya 5 ni pasangan dia 2 5 darab 2 Okay. bila kita dah habis uh, first column ni so kita pindah kepada second column, maksudnya kita akan gunakan second row multipla by second column. So kita akan dapat negatif 2 pasangan dia adalah 1. So darat memang 1. Kemudian 0 pasangan dia 4. So 0 multiply by 4. Kemudian 5 ni pasangan dia 1. So 5 darab 1. Okey Ha, maka habislah kita punya darab tu. So kita jumlahkan dah. Okay. Jadi kalau kita jumlahkan kita akan dapat 2, 12. 12 dan 63. Okey, ha, so macam tu cara kita darabkan. Okey, kita lihat 7 pula ya, soalan 7. Okey, sekarang kita nak lihat adakah asalnya kalau kita ada A multiply by B, adakah sama dengan B multiply by A? Okey, kita lihat ya. Okey, katakan saya ambil A, B, kita nanti 1, 2 3, 4 ok, multiply by 2 nanti 1, 3, 2 ok, jadi yang pertama kita akan ambil first row dulu first row multiply by first column so ingat ya, eh? untuk matrix yang pertama kita guna row ha, matrix yang pertama kita hanya guna row je matrix yang kedua kita guna column ok Ha, jadi, cara kita darab, kita settlekan dulu first row ni. Maka, kita akan dapat, ok. Negatif 1, pasangan dia 2. So, dapat negatif 2. Kemudian, 2 ni pasangan dia 3. 2 darab 3, 6. Ok. Kemudian, bila kita dah selesai first column ni, kita pindah ke second column pula. So, negatif 1 ni pasangan dia negatif 1. So, negatif 1 darab negatif 1, 1. Okey, yang ni tadi tambah. Kemudian dua ni pasangan ni dua, 2 darab 2, empat. So tambah 4. Okey. Ah so kita akan dapat negatif dua. Okey. Kemudian bila kita dah selesai first row ni, kita pindah kepada second row. Second row ni kita darab dengan first column. Okey. Ah ha, so kita akan dapat tiga darab dua enam dan empat ni pasangan dia tiga empat darab tiga dua belas kemudian bila dah selesai pindah ke second column so tiga darab negatif satu dapat negatif tiga kemudian empat darab dua kita akan dapat lapan ok maka kalau kita selesaikan ni kita akan dapat nilai dia adalah empat lima lapan belas lima ini kalau kita ambil A darab B. Okey, kita lihat pula B darab A pula. Okey, B darab A. B kita adalah 2 negatif 1, 3, 2. Kemudian kita akan darabkan dengan negatif 1, 2, 3, 4. Matrix A. Okay? So, sama juga kita akan bergerak daripada first row. Ingat ya, eh? matrix yang pertama kita guna row. Matrix yang kedua kita guna column. Okay? Maksudnya yang ini kita akan darab dengan yang ini dan bila dah selesai kita akan darab dengan second column. Okey. So yang ni kita akan dapat, ni saya buat terus. 2 pasangan dia nanti 1. So dapat nanti 2. Nanti 1 pasangan dia 3. Dapat nanti 3. So jumlahkan. Kemudian kita pindah pula second column. Row yang pertama darab dengan uh, second column. 2 pasangannya 2. So 2 darab 2 4. Kemudian negatif 1 darab 4 dapat negatif 4. Selesai. Kemudian bila dah selesai, kita pindah kepada second row. Sama juga kita akan gunakan daripada second row tu darab dengan first column dan second column. So kita jumlahkan 3 darab negatif 1, negatif 3. 2 darab 3 adalah 6. Tambah 6. Okay, teruskan lagi. 3 darab 2, 6 dan 2 darab 4 adalah 8. Okey, so kalau kita jumlahkan ni kita akan dapat negatif 5 0 kemudian kita ada 3 14. Okey. So daripada sini kita lihat rupanya AB ni not equals to BA. Sebab nilai dia tak sama. Jadi kita kena ingat matrix ni kita tak boleh katakan soalan tu katakan uh, dia nak A darab B kita jangan pergi tukar pula B darab A sebab dia akan memberikan jawapan yang berbeza jadi untuk matrix dia tak sama seperti nombor biasa kalau nombor biasa 2 darab 3 boleh juga kita buat 3 darab 2 ini betul, ini nombor biasa tapi kalau dalam matrix tak boleh so hati-hati bila soalan kata cari A darab B mesti gunakan A dulu baru B Okey, kita lihat sikit ada nota di sini. Ha, jadi kalau kita lihat matriks yang jenis darab ni, kita tak boleh tukar tempat. Yeah? Kurungan boleh. Ini maksudnya kita akan buat dulu dalam ni BC. Kemudian baru darab A ataupun kita darabkan AB dulu. Baru C. Yang penting sekarang ini kedudukan matriks tu mesti kekal. Kalau A dulu, baru A. A mesti A. Kemudian baru B, baru C. Kena ikut susunan dan kalau kita expand tekan a darab b dia mesti gunakan ab jangan tulis ba kalau ba salah sama juga tambah ac dia mesti gunakan a dulu baru c jangan kita tulis ca salah eh okay. so kalau darab matrix kita mesti utak, ikut susunan soalan jangan pergi ubah kedudukan matrix tu so. okey kita lihat di seterusnya equality of matrices dua matrix ni kita akan katakan sama jika uh, yang pertama eh, dua matriks ni kita akan katakan sama jika yang pertama dia punya order sama order dia mesti sama ok uh, order dia mesti sama kemudian elemen ataupun entry dia mesti sama Ha, ni dua syarat ni so dua syarat ni kita akan lihat ok ha, so kalau ikut contoh ni sekejap ya. oh tak ada Okey, jadi untuk contoh yang ni Maka kita boleh senaraikan A ni, matrix A ni kita boleh samakan dengan D. Sebab yang pertama tadi, order dia adalah 2 by 2. A, yang D ni adalah 2 by 2. Itu syarat pertama lepas, order dia sama. Kemudian kita lihat elemen dia ataupun entries dia. Sama. 1, 2, 2, 1. Ini pun 1, 2, 2, 1. So, matrix A ni kita boleh katakan A equals to D. Okey, kemudian yang lain-lain ni tak boleh eh? sebab B ni tak boleh kita katakan sama dengan C sebab order pun dah berbeza. Ini order dia adalah 1 by 2 sebab row dia 1, column dia 2. Ini order dia adalah 3 by 2 sebab kita ada 3 rows and 2 columns. Okey, contoh 9. Okey, kita nak contoh yang ke-9 ni. Okey, kita diberi dua matriks A dan B. Kemudian if A equals to B. ah ini dia panggil uh, equal matrix. Equality of matrix. Find the value of A, B, C and D. Okay. Jadi sekarang ni bila dia katakan dua matrix ni equal. Maka kita perlu ambil kedudukan yang sama. Element yang pertama A11 equals to B11. Okay, terus kita akan ambil 3 minus A equals to 9. Maka daripada sini kita akan dapat A ni adalah 3 tolak 9 Negatif 6 Ok kemudian kita cari B pula Ok B ni saya boleh ambil daripada sini 4B equals to negative 8 So kita boleh ambil 4B equals to negative 8 So B tu adalah negative 2 Okey, kemudian kita nak mencari C pula. Okey, C ni kita boleh ambil daripada yang ni. 6 tolak sini kedudukan ni sama dengan 6 ha, So kita boleh ambil 6 minus C equals to 6 So C equals to okay, yang ini kita bawa ke sana 6 tolak 6 0 Ok Kemudian untuk nak cari D Ok yang D ni yang sama kedudukan dia adalah Ni 8 Dengan 2, 2 tolak 3 D ha, So kita gunakan syarat tu so 2 tolak 3D sama dengan 8 dan 3D tu adalah 8 tolak 2 6 6 maka D tu adalah sama dengan negatif 2 ok D tu sama dengan negatif 2 ok seterusnya kita lihat istilah transpose pula Okay. Transpose simbol dia adalah E, eh, e kuasa T. Ha, okay. simbol dia adalah A kuasa T. Itu transpose. Transpose ni maksud dia. Okay, contoh macam ni. Eh. Kita ada matrix A. Jadi kalau kita lihat. Matrix A kita ni. Katakan saya ambil first row ni lah. First row. Dia dah bertukar menjadi first column. Itu maksud dia transpose. Maksud dia row ni dia dah bertukar menjadi kolom. Okey, ini untuk first row. Kemudian kalau kita lihat untuk second row pula. Daripada yang asal ni dia dah bertukar kepada second kolom. Okey, ini ni dia panggil transpose ni. Kemudian yang terakhir kalau kita ada third row dia berubah menjadi dat kolom. Okay, So kalau ini berlaku maka yang matrix yang baru ni dia panggil A transpose. A transpose. Okey, kita lihat uh, B ya. Eh? Uh, kita lihat contoh 10. Find B transpose. Okey, ha uh, maknanya ingat ya. Eh? Kalau transpose ni maksud dia row dia bertukar kepada column. Okay. Ha, jadi kalau kita nak tulis B transpose, kita akan tukar Daripada pada sini dia akan jadi uh, first first row eh? two one three. Okay. Daripada kolom first kolom ditukar jadi first row. Okay. Uh, itu maksud dia. Okey, kemudian... Untuk yang D pula, D transpose. Okey, D transpose. Okey, kita akan gunakan matik yang sama juga. Okey, nak buat kurungan tegak ataupun kurungan biasa pun boleh. So, kita akan ubah. First row, dia akan jadi first column. Satu, tiga, tiga. Ini untuk first column. Okey, kemudian... Untuk second row... Dia dah jadi... Two... 5, 4. Dia dah jadi second column. Kemudian yang terakhir. Third row, dia dah jadi third column. So, kita akan ambil 1, 3, 5. So, itu dia 1, 3, 5. Okey, maka itulah jawapan untuk D transpose. So, ingat ni eh, sama ada kita gunakan row change to column ataupun column change to row. Okey, mana-mana boleh. Okey, kita lihat contoh yang seterusnya. Okey, kita lihat A plus B. Ini kita nak show ni. Kita tengok dulu saran yang pertama. Kita kira dulu. A plus B transpose. Okey, kita jumlahkan dulu. A tambah B. Maksudnya 1 tambah 2. Eh, 1 tambah 3. 4. 4. Kemudian 2 tambah 4. 6. 3 tambah 2, 5. 4 tambah 1, 5. Okey, kemudian kita transpose. So, kalau transpose maksud dia, kalau kita bincang first row, maka dia akan jadi, dia akan jadi first column. Okey, kemudian kalau kita bincang ini, second row, maka dia akan jadi, dia akan jadi second column. Ha, ini untuk nilai A plus B transpose sebelah kiri. Kemudian kalau kita ambil kira A transpose plus dengan B transpose. Maksud dia untuk yang A ni kita transpose kan. So first row jadi 1, 2 kemudian 3, 4. Kita jumlahkan bersama dengan B transpose. So yang ini 3, 4 dia akan jadi first column 2, 1 maka kita akan jumlahkan. Okay. So ingat ni kalau nak jumlahkan pastikan kedudukan yang sama. 1 dengan 3 4 5 6 5 Okey. Ha, jadi kita dapat kesimpulan bahawa bila kita ada A plus B transpose dia sama dengan A transpose plus B transpose. Sama. Okey, kita lihat B pula. Untuk yang B ni pula. Okey, kita buat dulu B multiply by C transpose. Okey, kita ambil dulu B B C. Okey, kita darab dulu. B darab C. Ha, so kena hati-hati ni. Ha, B darab C. So saya buat dulu sini. Okey, B darab C. B kita 3, 4, 2, 1. Darabkan dengan C, 1, 4, 3, 2. Okey, kemudian jangan lupa kita akan buat transpose. Okey, ini kalau kita darab. Ingat ni, eh, bila kita darab, kita mesti ambil. Untuk yang first matrix ni, kita mesti guna row saja. Okay. So, row pertama dan atau yang kedua Untuk second matrix ni kita mesti guna column Okay So kita ambil row by column Ni kita ambil row by column So kita akan dapat ni saya buat terus So 3 darab 1 3 Okay 3 darab 1 3 So 3 tambah 12 Itu yang pertama yang kedua saya pindah pula untuk second column lah. 3 darab 4, 12. 4 darab 2, 8. Okey. Kemudian, 2 darab 1. Okey. 2 darab 1, 2. Kemudian, 1 darab 3, 3. So, 2 tambah 3. Kemudian, pindah second column. 2 darab 4, 8. Kemudian, 1 darab 2, 2. Dan jangan lupa kita ada transpose. Jadi, kita akan dapat ini akan dapat 15 20 5 dan 10 bila ada transpose kita tukarkan tempat dia 15 20 dan 5 10 Okey. okay. kemudian kita lihat apa jadi kalau kita kira pula C transpose multiply by B transpose Okey, kita ambil dulu C transpose. Maksud dia row change to columns. 1, 4, kemudian 3, 2. Multiply by B transpose. Sama juga, kita akan ambil 3, 4 ke bawah. 2, 1. So, kita darabkan terus ni. Okey, so 1 darab 3, 3. Ni saya buat terus ya. 3 tambah 12, 15. 15. Kemudian seterusnya saya akan ambil uh, first row multiply by second column. So 2 tambah 3 5. Okey, kemudian saya pindah ke sini pula. 4 dengan 3 12 12 tambah 12 tambah, 8. 20. Kemudian 8 tambah 2 10. Okey. Ha, nah, jadi kita dah berjaya tunjukkan bahawa BC transpose sama dengan C transpose B transpose. Okey. Ha, jadi kita ingat eh. Kalau katakan tambah, dia mesti ikut susunan. Kalau tambah, dia mesti ikut susunan. Tapi kalau darab, transpose, dia akan jadi terbalik. C transpose, darab dengan B transpose. Okay, ha, ini dia punya kesimpulan ni lah. Eh. Jadi kalau operasi tambah ataupun tolak, kena ikut susunan. Kita boleh pecah satu persatu untuk transpose. Dan kalau yang kedua ni, kalau kita buat matrix tu, kita transpose dua kali. Maka dia akan kembali kepada yang asal. Sama dengan A. Kemudian kalau darab, maka kita boleh ambil B dulu. B transpose, darab dengan A transpose. Sama juga untuk yang keempat. Constant K, darab dengan A transpose. t. Okey, kita lihat yang seterusnya. Kita lihat seterusnya. Semitik Matrix. Okey, Semitik Matrix ni. Syarat dia adalah kita lihat. Matrix A ni, dia sama tak dengan A transpose? Ha, Atau dengan kata lain. Kalau kita ada elemen. Contohnya, katakan saya ada elemen A13. Adakah dia sama dengan elemen A31? Kalau semua elemen dia sama maka itu yang kita panggil symmetric matrix. Okey, contoh macam nilah. Okey. Ah okey. Sekarang ni kita lihat. Ah kalau saya tukar first row 1 2. Okey. Kemudian untuk yang 2 3 ni, second row bertukar kepada second column. Jadi ini kita panggil dia sebagai symmetric matrix. Okey. Kemudian untuk yang B Ha, jadi kalau kita lihat yang B ni, kita lihat ya, yang ini first row bertukar kepada first column. Okay, kemudian kita lihat untuk second row, dia bertukar kepada second column. Sama juga untuk yang ini, third row, dia bertukar kepada third column. Okay, ha, jadi kalau ini berlaku, maka ini kita boleh panggil dia sebagai symmetric matrix. Okay, itu dia punya syarat dia ingat. A sama dengan A transpose. Okey, kita lihat contoh. Contoh 12. Kita diberi beri matrix A. Find A transpose. So, kalau dapatkan A transpose. Kita boleh tukar terus. Row by column. Row change to column. So, 1, 2, 3, 4. Okey, itu yang pertama. Hence, gunakan maklumat sebelum ni prove that a multiplied by a transpose is a symmetric matrix so kita ambillah a darab a transpose a darab a transpose so kita akan ambil 1 2 3 4 darab dengan 1 3 2 4 okey so kalau kita darabkan ni maka 1 tambah 4 5 Kemudian 3 tambah 8, 11. Kemudian 3 darab 1, 3, 3 tambah 8, 11. Kemudian kita akan ambil uh, 3, 9, 9 tambah 16, 9 tambah 16, 25. Okey, sekarang ni kita nak tunjukkan ya. Eh. Sekarang ni kita nak tunjukkan A, a transpose is a symmetric matrix. Okey. Okay. Okay. Maknanya kalau kita nak tunjukkan, okey kita darabkan dulu. Kemudian kita cuba transpose kan sekali lagi. So A, a transpose. Transpose lagi. Okey, jadi kalau kita ambil uh, daripada sini, kita transpose kan maka kita akan dapat Okey, 5, 11. Kemudian 11, 25. Okey. Nah maka kita lihat A, A transpose dia sama dengan A, A transpose, transpose lagi. Ha, nah, maknanya kita dapat buktikan bahawa bila berlaku yang macam ni, okey. Nah, maka kita boleh uh, buktikan bahawa A, A transpose adalah symmetric matrix. Okey, seterusnya kita lihat skew symmetric matrix okay. Jadi dia punya syarat dia mudah aja. Jadi kita lihat uh, element dia Kita akan namakan dia Asalnya kalau symmetric matrix dia sama dengan uh, yang ni okay. Kalau kita hanya refer kepada symmetric matrix Ni maksud dia kita akan tunjukkan A ni sama tak dengan A transpose. Kalau sama okey symmetric matrix. Kalau skew maksud dia kita akan gunakan syarat hampir sama tetapi dia akan ada negatif kat depan ni. Okey. Ha, jadi kalau kita lihat uh, matrix B kita yang ni dan B transpose. Maksud dia kita akan tukar row kepada column. Okay? sehingga ke hujung ni sama. Okey. Kemudian, bila kita lihatnya ni, dia sama dengan negatif B. Okey. Sama dengan negatif B. Maka kita boleh buat kesimpulan B is a skew symmetric matrix. Okey. Sebab kita boleh lihat B ni, dia sama dengan negatif B transpose. Dia sama. Okey. Dia sama. Cuma dia berbeza rezeki. Tandaan dia, kalau katakan sini 2, dia akan jadi negatif 2. Kalau sini negatif 1, dia akan jadi 1 sampai ke hujung. Okay? Ini yang dinamakan skew symmetric matrix.